Kita ada satu kisah Hood, Hood Livinox, issue coil, suspect, PCB controller dengan coil. Saya check ni first. Ada satu burn 6UF plus minus. Okay, jadi dia punya board ada burn sikit, boleh fix. Okay, kita fix first. Okay, kita ada satu case di mana blower tak sedut, lepas tu kena servis, so kita dah repair. Ada board rosak, sekarang dah full function lah, good to go.